ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La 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 ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Terima kasih bersama kami Nika dan Jun. Okey, hari ini kita di atas bukit. Bukit mana? Hai semua, selamat tengah hari. Terima kasih kerana bersama kami. Hari ini kami nak melawat Masjid Tentera Diraja. Jun, kita nak masuk ke dalam dan lihat di sekeliling kawasan ni lah, Jun, ya. Masjid ni juga masjid yang ke-9 dalam siri Masjid Kita. Kita nak ucapkan terima kasih lah kepada yang support kami selama ni. Tolong continue to like, comment, share dengan teman-temannya dan juga keluarganya. Supaya banyak lagi yang subscribe pada kami. Dan jangan takut kerana subscription tu free. Marilah kita naik ke atas, Jun. Okay, so jom ikut kami. Untuk kemari, mudah saja. Dari Clementi MRT Station, kami menaiki bas nombor 183. Dalam 10-15 minit, kami telah tiba di sini. Ada juga beberapa bas yang lalu di sini. Masjid Tentera Diraja terletak di nombor 81 Clementi Road. Office Opening Hours. Pejabat dibuka dari jam 8.30 pagi hingga ke 5.30 petang dari hari Isnin ke hari Jumaat. Hari Sabtu ianya ditutup. Pada hari Ahad ianya dibuka dari jam 8.30 pagi ke 12.30 tengah hari. Mosque Opening Hours. Masjid dibuka dari jam 8.30 pagi hingga ke 10 malam setiap hari. Masjid Tentera Diraja dibina di atas Clementi Hill pada tahun 1961 oleh orang Islam yang berkhidmat untuk tentera British selepas Perang Dunia Kedua. Ia dinamakan Tentera Diraja sebagai penghormatan kepada tentera British. Kerana namanya, ramai jemaah yang tersilap dan salah anggap bahawa masjid dimiliki oleh kerajaan Malaysia. Tapi itu adalah tidak benar. Masjid Tentera Diraja telah dibuka secara rasmi oleh Yang di-Pertuan Negara Yusof Ishak pada 30 Mac 1962. Oleh kerana masjid mempunyai akar ketenteraan, kontingensi kawalan kehormatan terdiri daripada anggota tentera Islam telah hadir semasa perasmian
Masjid Tentera Diraja. Pada penghujung tahun 1969, dengan pengunduran tentera British dari Singapura, masjid ini berada di bawah pengurusan Kerajaan Singapura. Ia telah dibina semula kepada keadaan sekarang dan dirasmikan oleh Encik Yusof Ishak sekali lagi, kali ini Presiden Singapura. Masjid Tentera Diraja sekarang di bawah pentadbiran Majlis Ugama Islam Singapura ataupun MUIS. Selain dari masjid yang mempunyai latar belakang ketenteraan, Masjid Tentera Diraja mempunyai satu program yang sangat dialu-alukan. Program ini dinamakan Mudik ke Hulu. What is Mudik ke Hulu? Mudik ke Hulu ialah program yang memberi peluang kepada bekas pesalah yang telah menjalani hukuman untuk berintegrasi dan kembali kepada masyarakat. Mudik ke Hulu, satu perjalanan baru. Mudik ke Hulu ialah program membuang tatu yang dipelopori oleh Masjid Tentera Diraja di Singapura pada tahun 2006. Versi yang baru diubah suai dilancarkan pada November 2018 bertujuan untuk memberi nafas baru kepada program tersebut dengan menjadikannya lebih menarik dan relevan dengan perubahan zaman. Kandungan dan struktur baru serta sokongan berbagai peringkat daripada pihak berkepentingan yang berbeza akan dinilai dan dilaksanakan dan membawa program melangkaui sempadan masjid selaras dengan Konvensyen Masjid 2018. What's new? Program yang lebih padat yang terdiri daripada 10 dan bukannya 24 modul sebelum ini. Lebih banyak sumber dan kepakaran daripada masyarakat digerakkan selain tenaga kerja Masjid Tentera Diraja. Wujudkan rangkaian sokongan dengan agensi kerajaan, kumpulan komuniti dan badan korporat. Logo baru yang menggambarkan perjalanan seorang peserta yang melalui program Mudik ke Hulu. The program. Untuk membantu, kami telah membangunkan program yang komprehensif. Tattoo removal. Atas semangat berkhidmat kepada masyarakat, Masjid Tentera Diraja bekerjasama dengan sebuah klinik milik Muslim dengan dua orang doktor Muslim yang berkelayakan untuk membuang tatu dengan rawatan laser. Free classes and activities. Kelas agama percuma dikendalikan oleh asatiza bertauliah untuk membimbing peserta kembali ke jalan yang benar. Aktiviti memupuk semangat kemasyarakatan turut jalankan kepada peserta. Mentorship. Peserta disambungkan kepada rangkaian mentor selepas program untuk membantu mereka berintegrasi semula ke dalam masyarakat. Kepada anda yang ingin ikut serta ke program Mudik ke Hulu, sila hubungi masjid di nombor telefon 6776-5612 ataupun email kepada info@mkh.sg ataupun register terus di laman web masjid. Masjid Tentera Diraja ialah masjid generasi lama satu tingkat. Ianya terletak bertentangan dengan Universiti Kebangsaan Singapura. Masjid ini ikonik kerana lokasinya di puncak bukit dan juga kubahnya yang dicat warna emas. Niscaya berjayalah orang-orang yang beriman, mereka yang khusyuk dalam solatnya. Surah Al-Mu'minin ayat 1 hingga 2.
Perumpamaan orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah adalah serupa dengan sebutir benih yang menumbuhkan 7 biji. Pada tiap-tiap biji, 100 biji. Allah melipat gandakan ganjaran bagi sesiapa yang dia kehendaki dan Allah maha luas kurnianya lagi maha mengetahui. Surah Al-Baqarah ayat 261. Masjid Tentara Diraja dikelilingi oleh kehijauan dan pohon buah-buahan yang banyak sekali. Jom kita teruskan lihat-lihat lagi di sini. Selain dari mudik ke hulu, Masjid Tentara Diraja juga sediakan kelas hujung minggu pada hari Ahad. Dia bukan satu pelan tu. Kalau dia sebab dia pandai lah. Dia kan ada orang yang pandai. Kata orang tu green fingers sedang person buat jadi certain tu walaupun tempat kat situ kan sebab dia ni betul. Minum semua. Air Katira dari Masjid Tentera Diraja. Sedap tau. Sedap dan menyegarkan. Okey, ni kan kita dah menjelajah. Menjelajah jauh. Mengelilingi. Masjid Tentera Diraja ni macam mana ya? Rasanya teruja lah Jun. Sebab masjid ni kawasannya besar. Dia masjid ni dekat atas bukit. Hilltop Mos ya. Jadi macam-macam lah ada di sini. Betul. Macam-macam. Ada pokok buah-buahan. Pokok nangka. Pokok kelapa. Pokok pisang. Pokok ini. Pokok ini. Mangga. Limbing. Buah bijara. Pokok buah limau. Limau buah sambal. Pokok mengkudu. Betul. Macam-macam teruja sangat ada sini. Itulah susu pula. Ada daun tempe. Kalau ada buah kelapa mesti ada daun nyur juga kan kalau gitu. Betul lah. Ada macam-macam lah. Selain daripada itu kan Jun, kita juga dapat naik ke Menara Watchman lah. Sebab masjid ni dibina pada tahun 1961 oleh askar-askar Islam dari askar British. Jadi tak semua orang yang boleh naik. Tapi kami alhamdulillah lah, kami diberi peluang untuk naik ke atas. Dapat melihat 360 darjah keliling kawasan ni. Tepi-tepi laut kat sini. Betul, kan? Cantik sangat. Jutaan terima kasih kami ucapkan kepada ustaz-ustaz dan staff-staff di sini lah kerana bawa kami. Ya Jun? Betul. Jadi tak terkatalah kami teruja sangat. So ada apa-apa lagi Jun? Rasanya itu aje lah. Tapi kalau nak tahu lebih lanjut, datang kemari. Selain daripada solat di Masjid Tentera Diraja, bolehlah pusing-pusing kat kawasan ni kan. Jadi tu sajalah semoga jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.